dan wakil-wakil pengarah dan beberapa pegawai daripada SPRM yang turut bersama saya. Pertamanya, kita ingin memberitahu bahawa SPRM telah berjaya memfailkan satu permohonan di bawah Akta AMLA bagi tujuan untuk melucut hakkan forfeiture of property, but it is non-prosecution, bagi tujuan untuk membuat recovery, untuk mendapatkan balik wang-wang yang telah dialirkan keluar daripada salah guna wang daripada kes 1MDB. Kita telah mengenal pasti, buat setakat ini kita telah mengenal pasti 41 sama ada individu atau entiti yang telah dijadikan responden dalam permohonan dan telah failkan kes ini di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Dan hasil daripada permohonan ini, apa yang akan berlaku ialah we are set to recover at least 270 million ringgit from the monies that has been given out to various individuals. These individuals or entities include bahagian UMNO ataupun cabang dan sebagainya, yayasan, company-company dan sebagainya. And for the details, as part of the ethics, we cannot provide you the affidavit yet because the matter has yet to go to court, but we will provide you the list of those respondents. So in terms of the application, it is made under AMLA, and once you have identified there is unlawful activity, proceeds of that unlawful activity can be recovered through this application. I think I'll invite my SFC, who is the head of the legal department, Dato' Omar, to give a little bit of more details on to the application process. Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan sidang hadirin yang saya hormati sekalian. Seperti yang telah dimaklumkan oleh Yang Berbahagia Puan Ketua Pesuruhjaya sebentar tadi, sebanyak 41 responden telah dikenal pasti dan kami telah pun memfailkan sebanyak 41 permohonan untuk melucut hak di bawah Seksyen 56 Akta Pengubahan Wang Haram bagi memperoleh harta tersebut, dan ia melibatkan seperti yang dikatakan tadi beberapa individu-individu, entiti-entiti, organisasi dan juga syarikat-syarikat. Dan jumlah keseluruhan, kerana ia banyak, secara kumulatif ia lebih kurang 270 juta ringgit. Dan permohonan telah pun difailkan, dan sebagai maklumat awal, beberapa tarikh-tarikh telah diberikan oleh Mahkamah Tinggi bermula pada 25 hari bulan Jun, diikuti pada 10 hari bulan Julai, 24 Julai dan 31 Julai. Dengan kata lain, permohonan tersebut memandangkan ia adalah banyak, ia telah dipecahkan kepada beberapa permohonan-permohonan berasingan. Jadi itulah saja yang saya katakan. Terima kasih. Saya ingin terima kasih Datuk Umar. Saya ingin memaklumkan bahawa sejak bermulanya penyiasatan terhadap kes 1MDB ini, sebenarnya steps ataupun langkah-langkah untuk mendapatkan semula wang-wang tersebut telah pun dilakukan. Dan dari situ kita akan melihat bahawa we have actually recovered roughly about 919 million which was placed voluntarily by those people who have received, perhaps to avoid prosecution, perhaps to get some kind of reduction in terms of the action taken against them. But or if they have taken those steps, we have managed to recover about 919 million over. So now the second step which we are doing is actually by way of application, and that is the steps taken. And I have been informed by Tuan Zamri that as soon as we have filed, we have actually successfully recovered a couple more, meaning that those respondents have decided not to proceed and just allow for this forfeiture. As you know,
when we get into an investigation, even before the prosecution is complete, the Act allows us to actually go for the recovery without having to charge these persons who have received the money. And this is what we are doing, actually, because we want to be more practical and get the money as soon as possible. Tuan Zamri, maybe you can explain the recovery of the money. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Basically, untuk yang dimaklumkan oleh Puan Ketua Pujaya melibatkan 270 juta di bawah Seksyen 56, ini adalah kaedah di mana digunakan dipanggil juga dipanggil civil forfeiture bawah Seksyen 56 AMLA, yang mana kalau kita gunakan di bawah pertuduhan, Seksyen 55 akan digunakan with forfeiture, with pendakwa raya akan mohon untuk forfeiture amount yang terlibat. Jadi kalau yang dimaklumkan oleh Puan Ketua Pujaya tadi, 919 ini termasuklah amount yang kita perolehi daripada luar negara, iaitu daripada proceed juga daripada Red Granite, yang mana dengan kerjasama pihak daripada DOJ US dan juga daripada recovery of the Park Lane asset yang baru-baru ni juga kita dapat pulangan lebih kurang 137 juta. Yang seterusnya melibatkan amount yang kita recover secara voluntary sebagaimana dimaklumkan oleh Puan Ketua Pujaya tadi.